17 pendatang tanpa izin warga Indonesia ditahan kerana disyaki masuk ke negara ini melalui jalan yang tidak sah di pantai Teluk Punggai, Kota Tinggi Johor. Markas Divisi Ketiga Infantry Malaysia, tiga divisi dalam kenyataan memaklumkan mereka ditahan kira-kira pukul 2 pagi di sektor Ops Benteng Bridget Ketujuh Infantry Malaysia, 7 Bridget. Semua yang ditahan terdiri daripada 13 lelaki dan 4 wanita berusia lingkungan 24 hingga 48 tahun. Sistem Pengawasan Maritim Laut Malaysia Swasla mengesan pergerakan bot yang mencurigakan dari arah Pulau Batan ke perairan Malaysia pukul 10.50 malam. Pada pukul 1.30 pagi, petugas pos pemerhati telah mengesan sebuah bot yang mendarat di pantai Teluk Punggai dan menahan 16 pati dan seorang lagi ditahan hasil maklumat pengesanan daripada drone bahagian staf perisikan pertahanan. Menurut kenyataan itu, pihaknya turut merampas wang tunai, pelbagai mata wang, jam tangan, barangan kemas dan telefon bimbit yang dianggar bernilai lebih RM25,000. Kesemua mereka dibawa ke Markas Taktikal Tanjung Sepang untuk menjalani pemeriksaan dan salingan COVID-19 sebelum diserah kepada Jabatan Imigresen. Di perlis pula agensi penguatkuasaan maritim Malaysia APMM zon maritim Kuala Perlis merampas 20 set bubu naga bernilai 2400 ringgit rampasan dibuat di kedudukan satu batu Notika dari barat laut muara sungai Kurung Tegar perlis kira, -kira 3.35 petang semalam Menurut pengarah Zon Maritim Kuala Perlis, Komander Maritim Muhammad Syafi'i Paing semasa op benteng laut, pihaknya mengesan bubu berkenaan melalui pancang kayu di permukaan air. Kesemua bubu naga dirampas dan dibawa ke JT Zon Maritim Kuala Perlis untuk tindakan lanjut. Kes disiasat di bawah Seksyen 11-3-C Akta Perikanan 1985 kerana menangkap ikan menggunakan kaedah diharamkan. Bubu naga boleh kesan kepada induk dan anak ikan selain memerangkap serta menjejaskan sumber perikanan. Pada November lalu, Zon Maritim Kuala Perlis telah melupuskan 170 set bubu naga bernilai 17,000 ringgit hasil rampasan sebelum ini. Kali ini kita nak bercakap bahannya tentang isu-isu keselamatan cyber. Sudah pastinya isu-isu firewall ataupun keselamatan di laman sesawang dan juga di laman digital ini adalah amat penting hmm. untuk memastikan tidak berlaku sebarang kebocoran maklumat ataupun sebarang manipulasi maklumat. Ya, jadi kita nak tahu bagaimana sebenarnya tahap ancaman penggodaman di Malaysia pada ya. hari ini bersama-sama dengan tetamu Rusi Skype pada pagi ini, itu Dr Asmawi Fadilah Mumarifin, Naib Presiden Kanan Bahagian Perintasan Responsif Keselamatan Cyber Cyber Security. Malaysia. Assalamualaikum, selamat pagi. Ada? Waalaikumsalam. Selamat pagi, Hani. Selamat pagi, Ismail. Ya. Baik, dan uh, Dato' sebagaimana yang kita ketahui, penggodaman ini adalah satu daripada ancaman yang wujud dalam ruang siber. Dan kita nak tahu juga di mana sebenarnya tahap ancaman ini di Malaysia jika nak dibandingkan dengan ancaman-ancaman siber -ancaman yang lain. Uh, pertama kali terima kasih kepada SPM kerana menjemput Cyber Security Malaysia pada pagi ini uh, di atas topik yang sangat penting. Hmm. So uh, nak respon kepada soalan Hani tadi, uh, ia adalah terkawal uh, dan uh, Cyber Security Malaysia sebagai agensi uh, teknikal kita memberi bantuan kepada pihak kerajaan dan juga uh, organisasi dan individu. Uh, melalui pemantauan kita, kita tengok uh, so far okey, uh, terkawal dan uh, saya, saya nak tambah sikit uh, dengan uh, apa ni uh, keselamatan uh, siber ni uh, dengan adanya uh, pendigitalan uh, transformasi dan sebagainya digital ekonomi uh, pada masa hadapan uh, dari segi apa ni uh, um, uh, incidences uh, dan dan sebagainya akan uh, lebih uh, sophisticated tapi dengan adanya uh, cyber security Malaysia yang selalu membantu apa ni pihak kerajaan dan kerajaan apa ni memberikan bajet uh, dan sebagainya kita secara menyediakan penyelesaian contohnya uh, dari segi apa ni uh, cyber 999 uh, di mana individu yang uh, terkesan ataupun mangsa dia boleh report kepada uh, cyber 999 uh, dan uh, dari segi profesional juga kita memberi bantuan uh, kepada government sector dan sektor-sektor lain kerana apa ni kita berpendapat aa, dari segi apa ni aa... Kritikal uh, uh, sektor ni yang merangkumi antara apa ni uh, sektor uh, daripada government dan sampai juga financial dan sebagainya dia merangkumi ada 10 uh, altogether. So uh, dekat sini CSM uh, saya ingin tekankan sebagai uh, agensi teknikal saya ingin membantu apa ni uh, uh, segala inisiatif kerajaan. Contohnya daripada pendigitalan kan nanti akan ada lagi. Uh, dari segi pengkondoman yang lebih uh, sophisticated dan contohnya dari segi pengkondoman ni dia ada pelbagai kategori dan uh, yang baru-baru ni kita tengok uh, contohnya uh, anonymous malaysia dan sebagainya kita cubalah memberi bantuan kepada uh, pihak kerajaan individu uh, melalui pelbagai aspek uh, latihan uh, dari segi apa ni uh, nasihat dan sebagainya supaya uh, kita lebih uh, bersiap sedia uh, dari segi apa ni menangani ancaman nak-nak bila kita dah digital digital Malaysia dengan uh, digital ekonomi pada masa hadapan uh, lagi teruja contohnya yeah. bila apa ni Hani nak uh, order Grab kan so yeah. nanti Grab tu datang tanpa uh, pemandu yeah. uh, mm. dengan 5G dan sebagainya so kalau kita tengok kat situ akan lebih apa ni menakutkanlah tapi apa saya nak cakap kat sini kita kena apa ni embrace kita kena uh, mengorak langkah ke hadapan menuju ke alam digital dan dalam masa yang sama kita kena bersiap sedia Ya. dari segi apa ni agensi dari segi individu pengguna dan sebagainya supaya kita lebih apa ni bersiap sedia ya. pada masa uh, hadapan. Doktor sebelum kita beralih kepada evolusi 5G ataupun perkara-perkara yang bersifat lebih progresif ataupun lebih maju ke depan uh, molek hmm. kiranya untuk kita bercerita dahulu tentang sistem firewall ataupun sistem encryption yang mana itu merupakan ya. antara perkara asas hmm. dalam satu-satu ciri-ciri keselamatan siber ataupun sisi keselamatan hmm. teknologi. Hmm. Jadi apakah ya. yang boleh diberikan uh, maklumat secara oleh Cyber Security Malaysia tentang sistem encryption dan juga firewall yang terdapat dalam keselamatan cyber di Malaysia. Yeah. Selain daripada uh, teknologi operasi, uh, cyber security Malaysia juga memberi latihan ataupun himat nasihat contohnya kepada sektor apa ni uh, uh, kerajaan uh, di mana uh, ia bergantung kepada risiko, keyword dia adalah risk, ya, risiko. So uh, uh, dari segi uh, keselamatan uh, yang perlu diadakan dekat infrastruktur itu bergantung kepada information yang sedia ada. Kadang-kadang lah. ada juga yang cakap tak cukup bajet dan, dan sebagainya. Uh, dan saya letakkan perkara ini berkenaan pertanyaan Cik Ismail tadi kita kena apa ni membuat assessment terhadap sesuatu organisasi organisasi tu dan daripada situ kita dapat memberi apa ni nasihat contohnya kena pakai encryption ke atau tak perlu pakai encryption ke atau kena guna firewall kalau dengan firewall tu bagaimana kita nak buat configuration dan sebagainya kerana uh, saya nak tekan kat sini Cyber Security Malaysia kita juga membuat uh, pemantauan dari segi forum dari segi apa ni uh, uh, evolution of uh, uh, amalan yang tidak baik uh, kita memantau so daripada situ kita dapat memberi himat nasihat yang uh, lebih awal supaya pencegahan dapat dilakukan Uh, uh, atau bagaimanapun kita ada juga uh, melalui MyCERT kita ada incident response jika berlaku uh, apa-apa insiden kita dapat memberi bantuan dan juga kalau untuk law enforcement agencies uh, contohnya polis ke apa memang kita dah selama 20 tahun kita memberi himat nasihat kita uh, menolong pihak polis uh, SPRM dan sebagainya so saya uh, nak tekan kat sini uh, di mana cyber security kita membuat pemantauan dari semasa ke semasa kita uh, membuat laporan kepada pihak kerajaan agar pihak kerajaan tahu uh, tentang uh, landscape uh, keselamatan cyber yang terkini. Hmm, okay, baik, Doktor. Tapi uh, kita ingin bawakan terus ya, kepada isu yang terkini uh, berkaitan dengan um, pihak kerajaan telah mengeluarkan amaran juga dan Cyber Security Malaysia juga mengeluarkan advisory tentang ancaman serangan menggoda oleh pihak yang tertentu ni. Jadi apa sebenarnya yang perlu orang ramai fahami tentang perkara ini? So uh, uh, berbalik pada soalan Cik Ani tadi uh, saya uh, berpendapat kita kena lihat dari segi motivasilah. So uh, ada pelbagai motivasi daripada uh, pihak penggodam ni. Ada yang uh, mungkin dari sudut uh, apa ni uh, aktiviti aktivism, di mana uh, contohnya dari segi politik dan sebagainya dia dia cuba nak menyampaikan sesuatu. So bila dia nak sampaikan sesuatu Uh, dia apa ni akan uh, membuat pencerbohan lam, laman sesawang ataupun website dan menyatakan sesuatu pendapat uh, di situ. Uh, dari segi pengguna laman yang lain, ada juga yang uh, mengintip, ada juga yang uh, uh, berbalik pada motivasi masing-masing uh, mencuri kata laluan pengguna dan sebagainya melalui social media untuk menjatuhkan reputasi. So uh, nak menjawab uh, soalan Cik Ani tadi, dia berkisar kepada motivasi uh, seseorang itu dan uh, pengkodam tu dia akan uh, apa ni ya uh... Uh, uh, orang kata akan mengambil uh, action uh, berdasarkan motivasi ya contohnya hmm. bila uh, ada uh, motivasi tentang pengintipan so ya. pengintipan tu kita masuk, dia masuk diam-diam je dia masuk dalam sistem dia ambil uh, segala information dia bawa keluar supaya dia apa uh, dapat uh, all those information daripada information tu contohnya uh, kita punya personal identifier information iaitu uh, Beberapa perkara yang agak sulit juga, contohnya kita punya alamat, kita punya IC number dan sebagainya, dan dia akan menggunakan untuk apa nih? tujuan tertentu. Sebab tu saya tengok uh, kerajaan dia akan apa ni mengeluarkan dasar tentang uh, identiti digital. So daripada identiti, identiti digital itu ia akan uh, lebih selamat lagi insya-Allah pada masa hadapan untuk pengguna uh, digital ni uh, melayari uh, ataupun uh, menggunakan internet sebagai you know business uh, transaction dan sebagainya. So uh, segala apa ni uh, nak berbalik pada soalan tadi segala Uh, risiko segala insiden diambil kira oleh pihak kerajaan dan cyber security malaysia sebagai uh, agensi yang uh, teknikal memberi input tentang langkah-langkah uh, seterusnya dari segi dasar dan uh, selepas itu dari segi operasi kita sentiasa membantu uh, pihak kerajaan organisasi dan juga individu ya mm -hmm. satu perkongsian yang baik juga dan diharapkan agar para pengguna tahu akan yeah. hak dan juga bagaimana untuk memberikan ciri-ciri keselamatan semasa anda melayari Zaman Sesawang yang diragui. Terima kasih kepada ya, Dr. Azmawi Fadilah Mawar Arifin, Presiden Kanan, bagian perkhidmatan responsif keselamatan cyber, cyber security Malaysia. Terima kasih sekali lagi, Doktor. Sama-sama. Okey, baik. Jadi itu dah dapat ilmu sedikit berkaitan dengan aspek penggunaan. Tapi dalam masa yang sama juga kita kena jaga data peribadi kita. Kenapa kita tak boleh uh, menggunakan peralatan ataupun aplikasi-aplikasi perisian tool, uh, yang tidak tulen ataupun asli. Ini antara sebab-sebabnya lah memudah cara ya. carakan lagi bagi penggunaan untuk menggodam. Apa yang anda layari dan juga anda gunakan di alam maya. Hmm, Angkatan Pertahanan Awam APM memerlukan tambahan 30% aset baru melibatkan ambulans, bot dan pengangkutan darat selewat-lewatnya hujung tahun ini. Tambahan aset perlu bagi membolehkan pasukan bertindak pantas jika berlaku bencana terutama banjir. Timbalan Ketua Pesuruh Jaya Operasi APM, Noh Hafifi Ismail berkata kekangan aset menyebabkan pihaknya mengalami kesukaran ketika banjir berlaku serentak di beberapa negeri baru-baru ini. Ambulans pasukan pasukan juga digunakan sepenuhnya untuk membantu Kementerian Kesihatan menghantar pesakit COVID-19 ke hospital. Merupakan jawatan kuasa pengurusan bencana peringkat negeri dengan daerah. Kita boleh kenal pasti kawasan-kawasan yang memang teruk terkesan dengan bencana banjir ataupun COVID dan kita juga boleh kenal pasti siapakah orang-orang yang perlu kita bantu. Beliau ditemui selepas melancarkan misi bantuan pasca banjir Dewan Perniagaan Melayu Malaysia DPMM bersama Angkatan Pertahanan Awam di Johor Bahru. Saudara Jabatan Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia Makis sekali lagi berjaya menggagalkan cubaan menyeludup lebih 31 tan ayam sejuk beku dianggarkan bernilai lebih RM187,000 yang tidak mematuhi syarat import dari Thailand. Rampasan dilakukan di Kompleks Immigration Kastam Kuarantin dan Keselamatan ICQS Bukit Kayu Hitam Kedah. Pengarah Makis Negeri Kedah, Lily Rosaline Paul berkata, hasil pemeriksaan rutin yang dilakukan pegawai makis mendapati sebanyak 2,600 kotak ayam sejuk beku disusun di dalam kontena tersebut. Siasatan awal mendapati kesemua ayam sejuk beku, beku itu tidak mematuhi syarat import kerana dipercayai dari pusat penyembelihan yang tidak diiktiraf dan meragukan kegagalan untuk mengemukakan maklumat tersebut adalah menjadi suatu kesalahan di bawah Seksyen 15.1. Akta Perkhidmatan Kuarantin dan Pemeriksaan Malaysia 2011 dan jika sabit kesalahan boleh didenda tidak melebihi RM100,000 atau dipenjara selama tempoh tidak melebihi 6 tahun atau kedua-duanya sekali di bawah Seksyen 15-2 Akta yang sama. Awal minggu ini, Makis dilaporkan telah merampas lebih 61 tan ayam sejuk beku dianggar bernilai RM495,608 yang cuba diseludup dari Thailand ke negara ini juga melalui EIC QS Bukit Kayu Hitam. Jesteru pihak Makis sangat komited dalam memastikan isu-isu yang melibatkan aspek halal, keselamatan makanan, kawalan penyakit dan risiko kemasukan perosak dapat dibendung.